Hi guys, so hari ni Mak Tanya tolong dah 9 months. Okay, basically masa Emma tengah pregnant first trimester sampai masuk second trimester, nak masuk third pun Emma pakai bra 9 months ni. Kenapa? Sebab bra dia sangat best. Emma ada juga beli kain tapi kurang sikit. Nampak macam sama sebab 9 months ni belakang dia tebal tau. So, lemak-lemak belakang semua memang akan tersorot dan selesa kat sini. Dekat sini takkan sakit. Kalau dia nipis memang sakit. So, dia tebal, sedap and dia tak ada besi. Tak ada besi. So, bila kita pakai ni, macam ni kan? So, untuk pregnancy pakai memang sedap gila sebab tak ada besi. Tapi kalau korang nak nursing, buka sini dia buka. Tada! Untuk baby. Mak-mak je yang faham ni tak apa ya. So, kalau budak-budak yang tak kahwin lagi ataupun lelaki-lelaki tengok macam, apa bra boleh buka? Tapi, saya yang dah kahwin pun belajar dia boleh buka macam tu. Jadi, kalau korang tengok kat sini ada macam-macam warna, macam design tadi. Ni design lain, ni pun cantik, ada semua color. Untuk panties pun ada sampai ke atas perut. So korang kena datang sini dan rasa sendiri dia lembut sangat, best gila. So Emma dah borong semua, so korang pula